Nie mam go. Co? Kurka do mnie. A to ty. Halo? Halo? O! Nie, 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 Ma? Zumaj lung no? Tang tang, ubo, sen no? Wiesz, mnie byli pakla, bro. O, o, o. Dzień, uslakan ni. Dzień, dzień, o, dzień, tak, zum. Bigra biara. Orno te chala ya. Pinchla. Abale. Abi ko debra. Manu manu bhadu bhadu logo. Ulo bhadu logo. Tumar shka yo bo gna he utta unga. Bas ki dibre na ha. Rama nam ispuri do. Allah. Manu bhadu bhadu logo. Ulo bhadu logo. Yeah.
Gusto Gusto ka na Wala na itong lebra Apa yang siang, apa? Woi, apa? Apa? Ini jauh nang si kau ni. Apa tu? Apa? Woi, apa? Pat kalah. Buat apa? Lei. Apa? Maaf pak lah berdeng, maaf pak lah berdeng. Gua tak sekarang nih. Bawa ini pak lah berlapih lagi nih. Bawa ulung lapih deng, bawa ulung lapih deng. Salah. Cuma kayaknya salah. Suat nih siapa dengar baby salah. Oh, si bogiana. Heh, hei, cerita. Nungi dah loh pak. Hinjau nang kau hinjau. Hinjau, hinjau. Lama pun saya silap nak bawa nak gora yau. Ya. Oh ya. Nengham tu tu kena apa? Anu bikin nang lape berai kena nang lah. KTM nang uang nol KTM 390. KTM, KTM. Nampak apa nang anu KTM? Nampak apa nang ni kerja macam orang ber. Nampak ni sumpah di kau abos silang ni leh. Parah juga ke ya? KTM, KTM. KTM formu ni kau cina. Ya, sama sepuluh lagi gurung dari sama nyamra. KTM ni full meaning aja, bay. Kenaik, tengai, macam ni. Biru sini sih, mana tu biru sini? Nangku mau cium hundir lagi, sih lah. Arun, KTM ni yang dalam hundir dia. Aja, gaya. What? Ya, sila gontabur ya. Dialog, dialog, dialog sih lah. Arun, nangku, nangku. Songkrip malu ni, korsa dan macam bisu tangan, macam cikau. Salah. Eh, Aaron, kami cek aku, kami cek. Ia susah kerja. Eh, aku biasa semua orang.